Okay, untuk isu nak tukar format currency, itu sekarang ni kita guna RM untuk mana-mana saja sistem SL. Contoh nak tukar RM kepada format negara Brunei contohnya, itu BND ataupun dollar sign kan. So boleh je dekat sini, pergi dekat mana-mana bahagian yang ada RM simbol ni. Sebab yang ni adalah automatik yang kita set sebagai currency untuk bahagian total semua ni kan. Ada dekat sini, contoh kat sini. Dengan lagi bahagian Januari semua ni. Ni ada contoh dia ni. So kita boleh ubah je dekat sini, pergi dekat mana-mana bahagian tu. Drag je bahagian yang apa list yang ada currency tu. Then klik kanan. And then pergi ke format cell kat sini. Okay, and then kat sini kita dah set pakai accounting, iaitu simbol ringgit Malaysia. So kita boleh ubah kepada, kat sini dia ada option kita boleh cari ke Brunei. Si, tengok, dia ada dollar sign actually. Kita cari, okay macam ni, Malay Brunei Darussalam. So contoh kalau anyone yang nak tukar, boleh je ubah ke simbol ni dan klik OK. So nanti dia akan automatic ubah. Begitu juga dengan yang ada simbol ni lah, kita kena just setkan format dia. Sebab kami dah setkan format tu, accounting dia adalah RM. Okay, untuk set currency dia. So untuk bahagian ni boleh juga. Ataupun satu lagi adalah BND ya, untuk Brunei contoh. Sama juga kalau macam standard in BI. Kalau Malaysian is MYR. So kalau Brunei contoh yang kami check adalah BND. So kita cari BND. Okay, see. Okay, then okay. So dia akan automatic ubah. Macam tu jugalah untuk seterusnya, untuk bahagian-bahagian yang ada simbol RM. Untuk mana-mana negara pun boleh juga, tak ada masalah. Just ubah di bahagian format cell dan accounting saja. Okay.